بعد الموت اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن ونعوذ بك من العجل والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام اللهم رب الناس أذهب البأس اشفي أنت الشافي لا شافي إلا شفاء لا يغادر سقما. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau lenyapkanlah segala bentuk penyakit kami, ya Allah. Kau sembuhkanlah kami kesemuanya, ya Allah. Sesungguhnya Engkaulah Tuhan yang Maha Penyembuh, ya Allah. Tiada kesembuhan melainkan kesembuhan daripada-Mu, ya Allah. Kesembuhan yang tidak meninggalkan sebarang bentuk penyakit lagi, ya Allah. Syafallahu saqamakum wa ghafara dhanbikum wa afakum fi dinikum wa jismikum ila muddati ajlikum. Ya Allah, ya Tuhan kami, semoga dengan ujian yang kami alami ini, ya Allah, khususnya bagi mereka yang sakit ini, ya Allah, di kalangan ahli-ahli kelab, sahabat pencipta akwat ini, ya Allah, maka Engkau ampunilah dosa-dosa kami, ya Allah, dan Kau berikanlah kesejahteraan dalam hal ehwal agama kami, ya Allah, dan Kau tetapkanlah iman-iman kami, ya Allah, di atas jalan siratal mustaqim, ya Allah, dan Kau kurniakanlah maghfirah ataupun keampunan ke atas kami, ya Allah, di atas segala bentuk kesalahan-kesalahan kami, ya Allah, sama ada yang kami sengajakan ataupun yang tidak kami sengajakan, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau panjangkanlah usia kami, ya Allah. Ada kata itu lebih baik bagi kami, ya Allah. Moga-moga kami dapat melakukan segala amal soleh, ya Allah. Dan berikanlah perakhiran kami, ya Allah, perakhiran hidup yang bersifat husnul khatimah. Allahumma ansuril Islam wal muslimin wal mujahidin wal mustad'afin fi Palestin wa fi kulli makan wa fi kulli zaman. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Da'wahum fiha subhanaka Allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang dihormati lagi yang dimuliakan Puan Moderator, Puan Sabariah, serta yang diraikan para sahabat Al-Alali Club, sahabat pecinta Al-Quran, muslim serta muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Pertama sekali sama-sama kita merafakkan kesyukuran kita ke hadarat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpahan kurnia serta inayahnya dapat lagi kita bertemu pada siri tazkirah pada malam ini, insya-Allah. Yang mana tajuk yang ingin saya persembahkan pada malam ini ialah marilah kita bersama-sama menjadi golongan ulul albab. Yang mana ini adalah tajuk yang sangat istimewa bagi saya, sebab perkataan ulul albab ini memang sering disebut oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quranul Karim, juga disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam beberapa petikan buah hadis. Yang mana kalau kita imbas kita punya kehidupan seharian, kadang-kala terlalu banyak peristiwa ataupun situasi ataupun keadaan yang kita ni gagal mengambil peringatan, yang kita ini gagal mengambil pengajaran. Sama ada ia satu kesilapan yang kita lakukan sendiri ataupun
orang lain yang lakukan ataupun yang pernah dilakukan oleh generasi-generasi yang terdahulu, oleh umat-umat yang terdahulu. Dan kalau kita imbas kat dalam Quran, terdapat banyak sebenarnya kisah-kisah umat-umat yang terdahulu. Dan kenapa Allah datangkan pelbagai jenis cerita, kisah-kisah silam? Sebab apa? Sebab supaya kita dapat mengambil ibrah. Yang ini pengajaran. Dan yang paling penting, supaya kita tidak mengulangi akan kebodohan, kesilapan, dan juga kemungkaran yang pernah mereka lakukan. Itu antara sebab kenapa Allah banyak mendatangkan kisah umat-umat yang terdahulu. Kaum Nabi Allah Nuh alaihi salam, kaum Ad, kaum Thamud, kaum Nabi Allah Lut alaihi salam, kaum Bani Israel. Lagi banyak cerita dia lah. Maka ini adalah antara kisah-kisah yang didendangkan, yang didatangkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quran Al-Karim. Maka perkataan ulul albab ini Allah sebut sebanyak 16 kali. Itu dari segi faktanya lah. Terdapat 16 kali ayat Quran yang Allah sebut akan perkataan ulul albab. Yang mana kebanyakan ayat tersebut ianya menyabitkan satu sikap golongan ulul albab yang mana mereka ini dikatakan sering ataupun sentiasa mengambil peringatan dan juga pengajaran. Ini adalah intipati ataupun tema. Bila mana Allah sebut ulul albab, maka tema ni adalah orang ulul albab ni, golongan ulul albab ni adalah golongan yang sentiasa mengambil peringatan dan juga pengajaran. Sebagai contoh, Allah berfirman di dalam Al-Quran, di dalam surah Al-Baqarah, وَمَا يَذَّكَّرُ إِلَّا ulul albab. Dia bermaksud, tidak ada yang bahu mengambil peringatan, melainkan golongan ulul albab. Dan di dalam ayat lain Allah berfirman, إِنَّمَا يَتَذَكَّرُ ulul albab. Sesungguhnya, yang mahu mengambil peringatan dan juga pengajaran hanyalah golongan ulul albab. Maka berdasarkan kedua-dua ayat tersebut, Allah memang banyak memuji akan golongan yang digelar ni sebagai ulul albab. Maka persoalannya, apakah maksud ulul albab? Kita sebagai mak ayah ni, kita biasa dengar nama sekolah ataupun nama institusi pendidikan MRSM ulul albab. Betul? Dekat Gemencih, Negeri Sembilan. Itu yang kita dengar kan, MRSM ulul albab. Tapi apakah maksud ulul albab? Ulul, dia bermaksud dari segi dalam bahasa Arab lah, dia bermaksud yang memiliki ataupun yang mempunyai. Itu maksud ulul. Albab ni pula, ia bermaksud, ini mengikut Imam Ar-Raghib Al-Asfahani, dia kata apa? Albab ni merujuk kepada akal yang jernih, yang tidak ada kecelaruan. Itu maksud albab. Maka bila combine kan, bila kita gabungkan dua perkataan ini, ulul albab, ia bermaksud yang memiliki, yang mempunyai akal yang jernih, yang tidak ada kecelaruan. Itu maksud ulul albab. Maka pada hari ini sebenarnya kebanyakan umat Islam mereka tidak belajar akan ilmu nak cara berfikir sedemikian. Yang ni cara nak berfikir macam golongan ulul albab. Kebanyakan umat Islam mereka dah tidak lagi memiliki akan sifat tersebut. Sifat yang bila mana kita dengar akan kesilapan orang lain, kita nak belajar. Dan kita kalau boleh tak nak buat kesilapan tersebut. Maka sikap sedemikian, ia semakin terhakis di kalangan generasi Z ataupun generasi Z lah, budak-budak muda sekarang ni lah. Contohnya macam yang jenis merempit contohnya, pernah mengalami kecelakaan jalan raya, cedera parah, tetapi tak serik, sebab bagi dia memberikan kepuasan. Sebagai contoh,
Kan? Dah cedera, dah masuk hospital, keluar balik, nak lagi berempit dan sebagainya. Maka ini adalah antara generasi Z yang berlaku pada hari inilah. Kan? Dan antara sebab kenapa kita tidak berkemampuan untuk berfikir gaya ataupun cara ulul albab, sebab apa? Sebab kita punya minda ni bercelaru. Kan? Disebabkan sibuk melayani ataupun menghadamkan banyak isu-isu semasa tanpa kita mengambil ibrah. Sebagai contoh, baru-baru ni kita dihidangkan dengan isu yang sangat menyayatkan hati. Bila mana seorang ibu yang nak menghantar anaknya ke sebuah pusat jagaan, kan, mungkin nursery ke apa, kan, tapi rupa-rupanya tak hantar. Tertinggal anak dekat dalam kereta, pergi kerja macam biasa, kan, tahu-tahu anak dah meninggal lah. Dah 2 kali rasanya saya dengar cerita ni. Yang pertama seorang doktor, yang seorang lagi saya tak pastilah apa pekerjaan dia. Ini adalah contoh, kan, kecuaian manusia lah. Kan, barilah apa jua alasan, tapi ini memang kecuaian. Kan, doktor, walaupun dia seorang doktor sekalipun, tapi mungkin sebab minda dia terlalu sibuk, terlalu penat bekerja dan sebagainya, maka minda bercelaru, tak mampu nak fokus. Kan? Maka ini adalah antara aspek-aspek ataupun elemen-elemen yang menghantui kita pada hari ini. Dan kita juga kadang-kadang kita ni sentiasa dihantui ataupun dimomokkan dengan sentimen dan juga emosi. Kan? Maka sebab itulah orang zaman sekarang ni sukar nak berfikir cara dan juga gaya ulul albab seperti mana yang Allah sebutkan dalam Quran. Kan? Dan kita ni pula hidup di zaman teknologi, zaman TikTok. Kan? Setiap kali kita pergi ke mana-mana, ada saja orang tengah merakam, nak buat konten katanya untuk TikTok. Dan kita pun kadang-kadang terpalit juga. Sebelum tidur, kan, sibuk duk buka smartphone, buka TikTok, kan, nak release tension katanya. Kan, tengok macam-macam video yang kelakar, sampailah mata tu rasa mengantuk dan penat, barulah tidur. Kan? Maka ini adalah satu budaya ataupun cara hidup yang tak baik sebenarnya. Kan? Maka sebab itulah kita pada hari ini sukar sebenarnya nak melahirkan golongan yang Allah sebut sebagai ulul albab. Mungkin kita boleh hantar anak kita ke MRSM ulul albab, tapi adakah dia benar-benar menjadi golongan ulul albab? Wallahualam. Kan? Maka ini adalah antara persoalan yang kita kena muhasabah diri kita. Wallahualam. Saya serahkan pada Muhammad Moderator. Alhamdulillah, Masya Allah Ustaz. Dah pupusnya, ulul albab dah pupus. Semakin pupus di akhir zaman. Hamba takut dengar cerita-cerita ni semakin banyak. Itulah tadi puan-puan dan puan-puan, terima kasih kepada Al-Fadhil Ustaz yang telah memberikan tazkirah terkini yang kita patut ambil pengajaran dan juga peringatan supaya sentiasa berfikirlah tentang apa yang kita sedang hadapi. Jangan berfikir banyak untuk nak buat kerja yang ke depan ataupun kerja yang telah kita tinggalkan. Kesian ke anak sampai mati dalam kereta, ya Ustaz? Na'udzubillah. Okey, untuk itu kita merasa bersyukur sangat pada malam ini mendapat peringatan, dan terima kasih sekali lagi kepada Al-Fadhil Ustaz Al-Kazman yang sudi bersama-sama kita dan juga memberikan banyak peringatan. Mudah-mudahan ada manfaatnya untuk kita semua. Walaupun kita sekarang di talian ada 100 orang lebih. Alhamdulillah. Okey, Ustaz, untuk itu kalau ada jarum yang patah jangan disimpan di dalam hati. Mohon maaf pada silap dan salah. Jangan lupa puan-puan lepas ni kita boleh baca kahfi. Silakan Ustaz, tutupkan majlis kita dulu. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.